Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di Shahnoon Channel. Hari ini kita akan sambung atomic structure iaitu 2.2 quantum mechanical model. Tetapi sebelum tu kita akan tengok the weaknesses of Bohr's atomic model. Okey, kenapa quantum mechanical model itu dikembangkan teorinya? Disebabkan ada kelemahan teori atom Bohr tersebut. Yang pertama, Bohr atomic model unable to explain the line spectrum of atom or ion containing more than one electron such as helium. Kita tahu bahawa Bohr atomic model dia berdasarkan kepada hidrogen. Hidrogen cuma ada satu elektron. Tetapi untuk elemen lain yang punya lebih daripada satu hidrogen sebagai contoh helium, ah, klorin ke, ah, yang lain-lain tu yang banyak ah, elektron, kita tak boleh guna Buat model, okay. The second one is unable to explain the uh, the extra lines formed in the hydrogen spectrum. Ini adalah um, bau model, okay. Let's say uh, dia ada satu, dua, tiga, empat, lima line kan. Jadi sepatutnya ada lima line, tapi dia ada extra kat sini, cikci. didapati memang di dalam, uh, okay. Uh, dekat spectrum of Balmer series for example in this case dia ada extra line, ini juga tidak dapat di, diterangkan oleh Bohr Atomic Model and then uh, number 3, unable to explain the dual nature of electron, the dual nature of electron ini dikembangkan oleh De Broglie postulates uh, dengan Heisenberg Uncertainty Principle ok, uh, didapati bahawa elektron tersebut juga dia ada sifat yang lain. The dual nature of electron. Okey, mari kita lihat apa sifat tersebut. Jadi di Broglie postulate dia kata tiny particle like electron can also have wave properties. Dia ada sifat sifat cahaya lah, sifat gelombang. <coughs> That's mean dia macam cahaya lah. Electron should diffuse like wave into dimension uh, dimension, dimensionless space okey di dalam ruang yang kosong tu dia pun boleh diffuse macam-macam uh, lah kan like gelombang electron should not be confined to a particular energy level dan de broglie postulate juga mengatakan elektron tidak boleh kita hadkan kepada particular energy level, seperti dalam Bohr dia memang had dah pada n 1 n equal to and so on jadi uh, ini lah um, de broglie punya postulate dia ada wave properties dia Okey iaitu wavelength lah wavelength tu equal to h h adalah Planck constant divided by m particle mass dan u velocity okay. jadi kalau kita lihat kat sini size kecil m ni kecil m ni lah kalau m ini kecil uh, menyebabkan uh, panjang gelombangnya wave propertiesnya akan lagi-lagi besar ya. kemudian Heisenberg's uncertainty principle dia mengatakan bahawa it is impossible to know simultaneously both the momentum P and the position X of a particle with certainty an electron should not be confined in a particular orbit because its exact position and velocity cannot be determined alright, dia juga menyanggah uh, Bohr Atomic uh, Theory yang mengatakan elektron tu duduk pada uh, orbit kan uh, sebab dia kata kita tak boleh dapat dia punya position dengan dia punya halaju dia dalam masa yang sama lah. We can only determine the probability of finding an electron. Cuma probability kebarang kalian. <coughs> Jadi, ini dia punya uncertainty principle. Okay, uncertainty in measuring the position and then kita ada uncertainty in measuring the momentum. And this is Planck constant lah. Okay. Jadi berdasarkan pada uh, dua postulat ni ni. Di Broglie dengan Heisenberg Uncertainty Principle. ya, yeah, Secara umumnya. Di Broglie kata apa? Di Broglie kata tiny particle like electron. Elektron kan dia kecil. Dia ada sifat gelombang. Heisenberg Uncertainty pula. It is impossible to know simultaneously both momentum and position with certainty. Jadi kita akan masuk kepada 2.2 quantum mechanical model berdasarkan tadi uh, kelemahan atomic ball. Okey, objektif kita define the term orbital. Kita dah ada satu term yang baru, bukan lagi orbit tetapi orbital. And then explain all four quantum numbers of an electron in an orbital. Kita ada four quantum numbers principal quantum number n, angular momentum quantum number l, magnetic quantum number m, dan electron spin quantum number s. And then you have to know how to sketch the 3D shape of s, p, and d orbital. Atomic orbital, three dimensional, uh, three dimensional space around the nucleus whereby the probability of finding electron is the highest. Jadi, um, beginilah jadi, <coughs> beginilah uh, probability tu uh, kita ada pasti X dan Y katakan kat sini titik-titik-titik ini menggambarkan probability uh, to finding an electron, mbak dia menumpu kat sini ni betul Abu, dan akhirnya uh, dengan menggunakan uh, perusahaan matematik ini uh, kita dapat begini jadi kita tahulah di sini uh, paling banyak dapat ditemu, ditemukan elektron tersebut. Okey, ini contoh. <coughs> Dan uh, macam kat sini uh, ada juga yang macam ni. Ada yang juga yang macam ni. Nampak probability of finding electron dia macam ni. Ada yang macam bentuk macam ni. Ada yang bentuk macam ni. Ada yang bentuk macam ni. Alright. Bentuk-bentuk tadi tu sebenarnya telah di, uh, dikira oleh Schrodinger. Ha? Kita namakan dia Schrodinger wave equation. Jadi wave mechanic is a mathematical model which can be used to define the probability of finding electron. Ha, kita nampak tadi titik-titik itu adalah probability kebarangkalian di mana elektron boleh ditemui. Sebab dia berdasarkan pada tadi <coughs> sukar kita untuk menemui elektron kan. Sebab elektron ini bersifat gelombang sangat halus dan sebagainya jadi uh, untuk solve equation ini kita akan menggunakan wave function uh, macam ni, size squared ni and the probability of finding of the electron kita boleh tahu dan kita juga nampak tadi the shape of orbital tadi, ada bentuk-bentuk dia ada bentuk macam tu, ada macam dumbbell macam tu kan jadi kita boleh nampak <coughs> jadi definition dia, uh, n orbital tadi bentuk tadi tu an orbital what is an orbital ini ada datangnya satu definition yang baru an orbital is a region in space around the nucleus where there is a high probability of finding an electron kita tengok tadi ada nucleus pun ada titik-titik itu adalah region in space kawasan untuk kita uh, menemui kebarangkalian yang tinggi untuk menemui elektron itulah definition of orbital okey dia tak sama macam orbit <laughs> orbit laluan orbital kawasan each electron in any atom is characterized by four quantum numbers kita akan caracterizekan dia berdasarkan four quantum numbers yang kita panggil n l m dan s jadi four quantum numbers are useful to describe atomic orbital ataupun the probability of finding electron kita akan gunakan ni keempat-empat four quantum numbers ini. Jadi apa itu n, n ialah principal quantum number, apa itu l, l ialah azimuthal quantum number, m magnetic quantum number dan s ialah spin quantum number. Keempat-empat ini kita kena tahu dia punya definition dan kita tahu macam mana nak guna dia untuk kita <coughs> uh, menulis menentukan uh, elektron di dalam satu di dalam satu uh, atom, Okay number one. Kita tengok number one, principal counter number N ini. What is principal counter number? Sebenarnya, dia indicates the energy level and size of an atom. Energy level and size of an atom. Jadi, N are positive integer lah. N start from 1, 2, 3, 4 and so on sampai infinity. The larger the N, the greater the energy level and the farther it is from nucleus. Kalau kita lihat, n quantum number ini dia sebiji macam n yang ada pada Bohr quantum numbers ha? sama sama macam n kalau macam Bohr dia ada n equal to 1 n equal to n equal to 3 jadi sama juga di dalam quantum mechanical model ni ha, n yang kita namakan sebagai principal quantum number indicate the energy ya yeah? dia uh, indicate energy kan <coughs> dan size of orbital Ok, lagi besar dia punya nilai n, lagi besar dia punya uh, size of n orbital. Jadi macam ni. Uh, let's say kita ambil uh, s orbital. S orbital ni bentuk dia spherical. n equal to 1 ni. n equal to 1 besar ni. n equal to 2, bentuk dia sama tapi lagi besar. n equal to 3, bentuk dia still spherical tapi lagi besar lagi. Four lagi besar Dan tenaga pun memang Semakin uh, besar nilai N Tenaga dia pun semakin besar This is principle Quantum, quantum number N Okay, apa nombor dia? Satu, dua, tiga, empat Apa That is the number Apa number dia? Number dia principle quantum number uh, Apa simbol dia? N Kita menggunakan simbol N Okay, simbol dia N Number dia satu, dua, tiga. Nama dia principal quantum number. Alright. <coughs> Kemudian, number two is azimuthal quantum number ataupun nama lain angular momentum quantum number. Apa simbol dia? Simbol dia L. Ha. Dia ada nama, dia ada simbol, dia ada nombor. Kena ingat tu ada tiga benda. Nama, nombor, simbol. Dia indicate apa? Dia indicate the shape of orbital value of L pula dia depend on N ok uh, dia akan uh, bergantung kepada nilai N iaitu okay, prinsip mengkontan nombor tadi value of L are from 0 to N minus 1 for example kalau kita ada N equal to 2 N equal to 2 jadi L kita <coughs> nombor dia adalah 0 dan 1 nampak tak? Kita pakai formula N tolak 1 maksud dia nilai N mesti tidak boleh besar daripada N. Okay. N sama dengan 1. Jadi nombor yang boleh diambil oleh L ialah kosong. Mesti kecil pada 1. Kalau N sama dengan 2. Nombornya mesti lebih kecil pada 1 iaitu kosong dan 1. L pun ada 2. Kosong dan 1. Nampak dia ada 2. Ya. N sama dengan 4. Nombor yang boleh diambil oleh N mesti kecil pada 4. Iaitu 3, 2, 1, 0. Dan total nombor ini bersamaan dengan 4. 0, 1, 2, 3. Total dia ada 4. Itulah perkaitan antara L dengan N. Okay, dia indicate the shape of the orbital. Dan value dia depend on N. Value L are from 0 2n minus 1. Total dia mesti sama macam uh, n. Okay, macam Value L is designated by the letter spdf Okay. Kita letakkan dia sebagai spdf P, Okay, L yang pertama. L, exometer quantum number, dia start dengan kosong lah. Dia start dengan kosong. Sebab uh, n dia start dengan 1, jadi nombor paling kecil yang boleh diambil oleh l adalah kosong, kosong ni uh, simbol dia ialah s, kita panggil dia, ha, ni bentuk dia lah spherical, kemudian kalau l, p, kalau l sama dengan 2, uh, l sama dengan 2, d ha, ni bentuk dia, orbital shape, sekejap lagi kita akan tengok bentuk shape ni, sebab itu kita ada nama bagi quantum mechanical, quantum mechanical model ni SPDF notation nanti kita akan tengok what is SPDF tu SPDF ni sebenarnya merujuk kepada azimuthal quantum number Okay <coughs> kita tengok table ini untuk lebih memahami ya principal quantum number n okay number 1 1 uh, jadi azimuthal quantum number dia mesti kurang pada dia kan n minus kurang daripada 1 iaitu kosong lah itu nama dia the name of orbital dia S oleh kerana principal quantum number dia 1 jadi 1S ha, macam tu 1S shape of orbital adalah spherical spherical macam ni ok let's go to the principal quantum, uh, principal quantum number n equal to 2 bila n equal to 2 kita ada as a result quantum number dia ada 2 lah kosong dan 1 kosong dan 1 kosong ini apa s tadi kan oleh kerana prinsip kuantum nombor dia 2 2s bentuk dia pun spherical dan lebih besar daripada 1s bentuk sama spherical tapi sebab dia 2s energy level dia lagi tinggi dia punya shape dia pun lagi besar okey yang azimuthal quantum number 1 itu merujuk kepada p orbital jadi ini, oleh kerana ini dua, dia dua pi lah. Bentuk dia lah dumbbell macam ni, dumbbell. Kemudian kita tengok tiga. Kalau tiga, kosong satu dua. Kosong tadi kita tahu dah S, 3S lah. 3S, ok. Satu tadi P, 3P. Dua merujuk kepada D orbital. 3D, ok. Kita tengok shape of orbital pula shape untuk 3S ialah spherical tapi mesti lagi besar daripada 2S shape bagi 3P still dumbbell dumbbell macam ni tapi mesti lebih besar daripada 2P shape bagi 3D dia cloverleaf oh, lagi dahsyat lagi uh, lagi kompleks bentuk dia ialah cloverleaf ini semua nanti kamu kena tahu untuk melukisnya kita akan lihat uh, seterusnya magnetic quantum number pula uh, m eh? dia punya simbol dia ialah m nama dia magnetic quantum number simbol dia ialah m apakah nombor dia mari kita lihat dia akan indicate orientation of the orbital in space orientasi pula jadi yang pertama tadi uh, saya ulang balik principal quantum number uh, dia menunjukkan energy level kan energy level yang kedua kita ada angular momentum quantum number yang memberikan shape of orbital, okay? ada spherical, ada dumbbell, ada cloverleaf, ah, memberikan shape of orbital. Yang ketiga ini magnetic quantum number dia indicate orientation of the orbital. Okay, possible value for m. M ini dia akan depend pada l. Lah. Uh, dia akan depend pada l. For a given l, m can be negative l, zero, positive l kita ada tadi L sama dengan kosong. Jadi L sama dengan kosong, nombor yang dia boleh ambil ialah kosong sajalah. Sebab negatif kosong, kosong, positif kosong, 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 kosong. Jadi one orbital only. One orbital only. Kosong lah dia punya um, M dia tu. Okay. Bagi L sama dengan satu, jadi kita ada satu nilai L dia, negatif satu, positif satu, and then kosong kat tengah. Jadi kita ada three orbital. dia sebenarnya juga menggambarkan orientation dan how many orbital. Jadi L sama satu ada tiga. Negatif satu, kosong, positif satu. Three orbital in P subshell. L tadi kan dia merujuk kepada P orbital. kosong tadi merujuk kepada S orbital. One L equal to 1 merujuk kepada P orbital Ada 3 P orbital L equal to 2 eh, Kita ada uh, Magnetic quantum number dia Negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2 Ada 5 orbital kat sini Yang berada Pada orientasi yang berbeza ha, uh, Itulah maksud Magnetic quantum number Kita start dengan azimuthal quantum number lah kosong kalau nak masuk N eh, nanti dah tak cukup ruang. Kosong tadi kita tahu dia S orbital. Bentuk dia spherical. Magnetic quantum number dia pun kosong juga. Sebab negatif kosong-kosong. Posisi kosong-kosong. Kosong-kosong. Okay. Dan ini dia punya orientation in uh, of the orbital shape dia. Dia itu spherical. Lepas tu ada paksi X, Y, Z. Kita kena buat. Uh, di nanti bila cara melukis. Kamu kena buat paksi X, Y, Z. Dia spherical memang ada satu sajalah bagi L equal to 1 bentuk dia ialah dumbbell okay? bentuk macam ni ya dumbbell ni P orbital ok tengok magnetic contour number dia negative 1, 0, positive 1 kalau kita merujuk kepada um, orientation of orbital ni kita ada Px yang berada bentuk dia dumbbell tapi dia berada pada paksi X kita ada dumbbell yang ber, yang berorientasi pada paksi Y. Ini dia, PY. PY. Dan kita ada PZ yang berorientasi pada paksi Z. Nah, Bentuk sama, orbital dia. Bentuk dia adalah dumbbell, tapi orientasi pada uh, yang berbeza lah. Pada, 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 pada paksi X, pada paksi Y, pada paksi Z. Okay. There is uh, magnetic quantum number. Untuk yang dua, dua ni dahsyat. Dua ni dahsyat sikit, tiga orbital bentuk clover leaf. Kita ada lima orbital yang kita kena lukis. Negatif dua, negatif satu, kosong, positif satu, positif dua. Okey. Ni nampak ada lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Di dalam D orbital ini, kita ada uh, D, -A Y. dx Z. dy Z dx squared y squared d x uh, dz squared jadi ada lima <coughs> bagaimanakah orientasi dia orientasi dia dah chat untuk dxy kita ada clover leaf ada empat macam belon empat tu yang berada pada di antara paksi x dan y yang ni ni kita besarkan sikit Okey ni x dan y ni dia berada antara paksi X dan Y. Untuk di Y, Z, dia berada antara paksi Y dan Z. Uh, pada untuk di X, Z, berada antara paksi X dan Z. Uh, itu lebih sukar untuk dilukis lah, kan. And then uh, untuk D, X squared, Y squared, uh, ini lebih mudah kerana uh, global IP ini berada dalam Paksi X dan Z tu, um, yang betul-betul dia duduk dalam paksi X dan Z Dan DZ Z squared lagi mudah Dia berada pada paksi Y and then ada Ada donut di tengahnya Apa benda bentuk yang ada ni? Ini adalah kawasan di mana high probability To finding an electron Jadi maksud dia kat sini, ini adalah Ini adalah orbital uh, yang berada pada yang bernama DYZ for example kawasan inilah saja elektron itu boleh berada kebarangkalian untuk kita menemui dia ni bentuk dia macam tu ha, tu maksud dia kemudian uh, last sekali ialah electron spin quantum numbers yang kita namakan sebagai S dia akan define the spinning motion of the electron on its own axis cuma ada two direction clockwise dengan anti clockwise jadi ini nama dia uh, spin quantum number. Ini nama simbol dia as apa nombor dia? Nombor dia adalah positive half and negative half. Okay, dia ada dua saja nombor dia. Satu uh, clockwise, satu lagi anti clockwise. Okay, positive half. Let's say positive half ini adalah clockwise. That's mean negative half ini adalah anti clockwise. Jadi dia ada dua saja. Dia punya putaran dia satu clockwise, anti clockwise. Okay. Jadi kita dah habis keempat-empat -empat quantum numbers yang perlu dihafal dan difahami. Okey. Jadi uh, kita lihat satu uh, satu table yang penuh. Oh daripada n sampai kepada s dan untuk kita fahami. Okey, mari kita lihat. Untuk n, okey n principal quantum number yang nilai dia ialah bermula dengan 1. Jadi L dia ialah kosong lah Nilai dia kan N minus 1 kosong Jadi uh, Apa dia punya subshell dia 1S Jadi N equal to 1 ini sebenarnya ialah shell Shell L sebenarnya ialah subshell Subshell lah Jadi kita ada 1S Kemudian uh, ni M M ialah magnetic counter number dia kosong Nombor dia kosong kan sebab negatif kosong. Dia, dia, mesti bergantung pada L kosong. Di dalam S ini, apa S ini pula? Apakah nilai bagi uh, S ialah positif half, negatif half. S ini nilai dia memang yang ni lah. Ha, uh, positif half, negatif half. Positif half, negatif half. Dia tak ada lain. Dia tak ada lain. Jadi, how many number of orbital uh, untuk uh, N equal to 1? Kita cuma ada satu S. Jadi, number of orbital dia uh, one ni lah. Maximum of electron. Di dalam satu orbital, maksimum boleh masuk dua elektron. Iaitu positive half dengan negative half. Iaitu satu yang clockwise, satu anti-clockwise. Jadi kalau soalan tanya, maximum number of electron, dua lah. Uh, sebab dalam ni cuma ada satu orbital. Iaitu orbital 1s. Ini orbital ni. Uh, 1s ini adalah orbital. Okay. Mari kita lihat n equal to 2. n equal to 2, l dia ada 2, 0 dan 1. 0 merujuk kepada 2s, 1 merujuk kepada 2p. Okay. Ini dia panggil subshell. Ini shell 2. Jadi subshell dalam subshell tu ada 2 subshell. 2s and 2p. Bagaimana dengan nilai m dia? 2s kita tahu kosong bagi 2P ada negatif 1, 0 dan positif 1 dan S sentiasa positif half, negatif half Okay, berapa number of uh, orbital kat sini 2S ada 1 2P ada 3 lah uh, yang tadi kita dah tengok 2Px, 2Py, 2Pz jadi total uh, orbital dalam ni ada 4 kan, 3 jam 1, 4 jadi maksimum elektron boleh masuk 8 lah sebab setiap orbital boleh masuk 2 elektron. Jadi 4 kali 2 8. Jadi total elektron boleh masuk dalam ni 8. Bagi n equal to 3, ha dia ada 0, 1 and 2. We have 3s, 3p and 3d. 3s kita tahu dia punya m dia adalah kosong, 3p negatif 1, 0 and positif 1. Dan untuk 3d dia ada negatif 2, negatif 1, 0, positif 1, positif 2. Uh, dan S sentiasa positif half, negatif half kat sini kita ada uh, one orbital which is 3S kat sini kat 3P kita ada 3 orbital, 3PX, 3PY, 3PZ untuk 3D kita ada 5 orbital tadi kita dah, dah dah, tengok tadi iaitu for example 3DXY, 3DXZ, 3DYZ 3DXY2 dan 3DZ2 jadi ada 5. Jadi kalau kita total 5, 6, 7, 8, 9. 9 orbital 9 kali 2 ada 18 maksimum of electron alright ok mari kita lihat shape pula shape of atomic orbital s orbital bentuk dia spherical seperti yang diterangkan sebelum ni the probability of finding electron at a distance r from nucleus is the same from all direction nukleus kat tengah-tengah ni jadi kalau kita nak cari elektron dia memang dia samalah sebab bentuk dia ialah spherical iaitu L dia mesti sama dengan kosong L sama dengan kosong merujuk pada S orbital and kalau N increases S orbital get larger Jadi uh, 1S 2S 3S 3S lagi besar pada 2S and 1S Kemudian kita tengok p orbital. Okay. When L equal to 1, kita ada negative 1, M equal to 0 and positive 1. Ini semua merujuk pada Px, Py, Pz. Jadi negative 1 ini merujuk pada siapa? Sebenarnya kita tak tahu mana satu. Maybe negative 1 ini merujuk pada Pz. Maybe M equal to 0 merujuk pada Px. Maybe, maybe ya. Eh? Kemungkinan. Positive 1 ini merujuk pada Py. Kita tahu. tapi kita tahu ada tiga. Ini semua kebarangkalian. Dan dia punya size dia sama semua. Same size. Bermaksud mereka ini sama energy level dia. Kita panggil juga ini sebagai degenerate orbital. Okay. Degenerate orbital. Sebab sama dia punya energy level. Cuma orientation saja yang lain. Bentuk dumbbell. 3P orbital. Okay. Saya dah sebut. VX, VY, VZ. Different orientation. ni orientation dia pada faksi X untuk PX. Ini orientation pada PY untuk PY dan orientation pada Z Pasti Z untuk PZ Ok ah, Ini D orbital D orbital lebih dahsyat <coughs> When L equal to 2 Kita ada negative 2, negative 1, 0, positive 1 and positive 2 Mana satu negative 2 sebenarnya kita tak pasti Maybe uh, negative 2 refer to DXY Maybe negative 1 refer to DXZ okay. Yang penting kita tahu ada 5 merujuk pada lima bentuk ini dan nama dia kamu kena hafal dxy dxz dyz dx y2 dz2 atau lima dan bentuk-bentuk dia okey dia ada five orientation seperti yang sebut sebelum ni ah uh, dxy dia kamu kena lukis dia di antara paksi macam mana cara nak lukis uh, ini akan diterangkan oleh pensyarah uh, tutorial okey macam mana nak lukis ataupun mungkin kita akan uh, buat satu video macam mana kita nak dapatkan uh, paksi tersebut. Uh, itu di lain video. Okey, sekarang kita nak pergi kepada checkpoint kita kat sini. Uh, sama ada kita dah faham ke tidak, kita tengok soalan eh. Soalannya bunyi begini. How many orbital are there in 3d subshell? Okay, kalau 3D subshell kita tengok ni ya. 3D dia ada dia ada berapa subshell dia? Jadi how many orbital 5 lah. Jawapan dia uh, mana kita nak tahu kita tengok d. Okay, kalau s s kita tahu ada satu orbital. Kalau p dia ada tiga. Kalau d ada lima. Jadi soalan dia how many orbital jawapannya adalah 5 Okay. What is the maximum number of orbital that exists in the shell n equal to 3? Di dalam n equal to 3, okey n equal to 3, macam ni cara dia. n equal to 3. Kita nak tahu orbital, kita kena tahu dia punya l dia. Di dalam n ni, dia, dia ada l sama dengan 0. Aa, dalam ni ada 3s. Kan, dah satu dah orbital dah. l equal to 1. Kat sini ada 3s. 3px 3py 3pz dan kita ada l equal to 2 ha, kat sini dia ada dia ada lima lagi orbital dia 3d 3d XY y 3 dxz z 3d Y, Z, X, 3D, X2, squared, Y2 squared dengan 3D, Z2. Jadi, 5. Jadi, um, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi, apa dia? 9 orbital. What is the maximum number of orbital in shell n equal to 3? Jadi, kita tengok dia punya n. Jadi, ada 9. Macam tu. Which of the following orbital are allowed? Ok, 3D. 3D allowed ke tak allowed? Yes, 3D is allowed. <coughs> sebab, uh, ni, n equal to 3, kita ada l sama dengan 2. Kan, l sama dengan ni adalah 3D lah. So, this one is allowed. 5S, uh, 5S pun allowed lah sebab orbital S ni, dia ada 1S, 2S, uh, 3S, and so on lah, sampai infinity. Okay, no problem. Bagaimana dengan 2F? 2F ni not allowed. Okay. Sebab uh, kita ada 1S. Kemudian kita ada 2S dengan 2P. And then kita... Ah, nampak? Selepas 2P, 3D pun tak ada. 2F lagi lah tak ada. 2F ialah selepas pada um, D. Dia S, P, D, F. Okay. S, P, D, F. Dia, dia kena ada pada uh, 4 baru ada. Empat pada n equal to 4 baru ada. So, ni not allowed. D, 4G. Oh, 4G ada tak? 4G uh, uh, pun tak adalah. Sebab 4 baru ada F. Jadi, dia SP. Uh, macam ni. S, P, D, F, G, H. Yang ni n equal to 1 ni ada pada n equal to 2 ni n equal to 3 f dia akan start baru ada pada n equal to 4 g uh, n equal to 5 jadi 4 g belum wujud okay. g uh, cuma ada f 4d, no, 4d adalah sebab daripada uh, 3 pun dah ada d kalau 4 memang d yang wujud lah. okay. okay, ni ada 6F. Okey, F dia akan start dengan uh, N equal to 4. Jadi, pada N equal to f, uh, 6 memang memang ada. Memang ada. Okey, macam tu. Which of the following quantum numbers are not allowed? Explain your answer. Okey. Tengok yang pertama. N sama dengan 2, yes, wujud ni L. Yang kedua ni ialah L. Dia dah kita akan buat ini N, L, and then M to S. Ha, kan? Cara tulis macam ni ya. Jadi, dan dia mesti mengikut syarat-syarat yang yang sebelumnya. Jadi, kalau N kita sama dengan 2, L kita, ni L ni, ha, L kita mesti kurang pada 2. Jadi, wujud, boleh wujud. Kemudian, ni ialah M. M, syarat dia kita akan tengok L. Dan kalau ini satu, jadi dia ada tiga yang mungkin. Negatif satu, kosong dan positif satu. Jadi ini pun wujud. Dan S, dia memang ada dua saja nilai. Positif half or negative half. So, this one is allowed. Okay, dia menempati semua syarat. Okay, mari kita lihat sini pula. Uh, B, tiga. Tiga, yes, wujud. N sama dengan tiga, wujud. Adakah L ini wujud untuk tiga? Yes, wujud. Sebab Uh, L, uh, dia mesti kurang daripada 3 3, 2, 1, 0. M, M sama kosong, yes, wujud uh, Dia mengikut syarat L L ialah negatif, positif and 0 Dan negatif half, C Ini pun wujud Bagaimana yang C? Okay. 4 wujud, yang ni tak wujud ha? L mesti kurang daripada N Jadi, C tidak wujud Okey, itu saja checkpoint kita kali ini. Jadi uh, sekian dulu untuk penerangan bagi kuantum mengenai model ini. Semoga memberi manfaat. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.